Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah kurnia-Nya, dengan rahmat Allah, kita hari ini diberi lagi umur, diberi lagi peluang untuk kita boleh melakukan apa saja yang kita mahu ataupun apa saja yang belum sempat kita lakukan. Jadi semoga dengan rahmat Allah ini maka kita lakukanlah apa-apa yang terbaik demi untuk mematuhi ataupun mengikut apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala. Sahabat-sahabat sekalian, sebagai sambungan daripada video sebelum ini, jadi kita bertemu pada hari ini sekadar untuk menyampaikan sedikit pesanan pada kita semua dalam menjalankan syiar dakwah ini. Sebenarnya apa yang saya fahamkan, dakwah ini kita patut lakukan, setiap individu Muslim patut menjalankan dakwah. Jadi kita ajak saja, dakwah ni adalah mengajak manusia kepada kebaikan dan mencegah daripada kemungkaran. Jadi tak semestinya kita mempunyai ilmu yang tinggi untuk melakukan dakwah. Hari ini sebenarnya dakwah ini adalah di atas kesedaran kita. Kalau kita ada ilmu yang tinggi, itu adalah sangat terbaiklah untuk kita. Tapi kalau tidak ada pun, bukan menjadi satu alasan untuk kita tidak berdakwah. Jadi pada hari ini saya nak share sedikit benda dengan anda semua, yang mana kita hari ini, walaupun kita tidak ada apa-apa pun dalam hidup ini, kita sekurang-kurangnya kena bersyukur kepada Allah terhadap 4 benda yang ditakdirkan pada kita. Yang pertama, kita kena bersyukur pada Allah. Sebab apa? Sebab kita ni dilahirkan sebagai insaniah, sebagai manusia. Hari ini cuba kita bayangkan, mengikut ulama mengatakan dalam dunia ada lebih kurang 18,000 makhluk ataupun 18 jenis lebih kurang macam itulah makhluk. Jadi kenapa Allah Ta'ala pilih kita, saya dan anda semua, kenapa Allah Ta'ala pilih kita untuk menjadi manusia ataupun insan? Jadi satu benda yang kita kena bersyukur banyak-banyak. Jadi kenapa Allah Ta'ala tak pilih saya dan anda jadi cicak atau jadi batu atau jadi gunung ganang dan sebagainya? Cuba kita fikir. Jadi kita dipilih sebagai insan ataupun manusia, sudah pasti ada hikmatnya. Seperti dalam firman Allah yang berbunyi, tidak aku jadikan jin dan manusia untuk beribadat padaku. Dan ada pada firman lain, manusia ni adalah sebaik-baik kejadian. Jadi itu yang pertama, kita ni dipilih menjadi manusia. Alhamdulillah banyak-banyak. Yang kedua yang kita patut bersyukur pada Allah, yang kedua ialah kita ni dilahirkan sebagai manusia akhir zaman. Jadi kita tahu manusia dilahirkan Allah. Kenapa kita tidak dilahirkan di zaman Nabi Adam, zaman Nabi Nuh, zaman Nabi Musa, zaman Nabi-Nabi sebelum ini? Jadi hari ini kita dilahirkan di zaman akhir zaman, zaman umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Jadi hanya para nabi saja yang tahu kelebihan lahir pada zaman umat Nabi Muhammad, dari segi pahalanya, dari segi ibadatnya, dari segi apa-apa saja. Sebab apa? Sebab zaman akhir zaman ini, zaman Islam sudah komplit. Al-yawma akmaltu lakum dinukum wa atmamtu alaikum din nikmati wa raditu. Maksudnya zaman Islam telah komplit. Jadi kita dilahirkan di zaman umat Nabi Muhammad. Jadi kalau kita nak tahu, para ulama mengatakan ada beberapa nabi-nabi dahulu pernah memohon dengan Allah untuk dilahirkan dan menjadi umat Nabi Muhammad. Tapi Allah Ta'ala tidak meluluskan permohonan mereka. Tapi hari ini Allah Ta'ala pilih kita sebagai nikmatnya kedua, iaitu yang pertama kita jadi manusia, yang kedua kita jadi manusia dilahirkan di zaman umat Nabi Muhammad, umat akhir zaman. Dan kalau kita tengok dan ayat ke-110, kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas, maksudnya kita adalah manusia sebaik-baik manusia yang dikeluarkan untuk, maksudnya umat kita ini adalah sebaik-baik umat. Itu adalah kelebihan yang kedua. Yang ketiga, kita adalah sebaik-baik umat yang menerima dua kalimah syahadat, iaitu kalimah iman. Di akhir zaman ini manusia ada seramai antara 7 ke 8 bilion. 7 ke 8 bilion manusia yang sedang hidup sekarang ini. Jadi antara 7 ke 8 bilion ini, kita adalah termasuk dalam 1.5 ke 2 bilion yang menerima kalimah iman, iaitu la ilaha illallah, maksudnya yang beragama Islam. Yang selebihnya 5 bilion ke atas itu mereka yang tidak ada iman, iaitu orang yang bukan Islam. Jadi tuan-tuan, kalau Allah Ta'ala hari ini, petang ini, Allah Ta'ala decide untuk kiamatkan dunia ini, cuba bayangkan, ada lebih 5 ke 6 juta manusia yang mati dan masuk neraka Allah. Na'udzubillah. Hanya orang yang beriman saja yang ada kalimah la ilaha illallah ini yang terselamat daripada masuk neraka Allah, ataupun akan dikembalikan ke dalam syurga walaupun dimasukkan dalam neraka. Yang mana yang 5.5 hingga 7 bilion atau 8 bilion lain lagi, itu yang selebihnya yang bukan agama Islam, itu akan kekal di dalam neraka. Na'udzubillah. Jadi itu adalah nikmat yang ketiga yang kita kena syukur, walaupun kita tak ada apa-apa untuk dimakan, walaupun kita tidak ada dapat duit kerajaan dan sebagainya. Jadi daripada situlah tugas kita nak ajak manusia supaya mereka semua kembali kepada fitrah beragama Islam, iaitu mengucap kalimah la ilaha illallah, untuk menyelamatkan sahabat-sahabat kita, anak beranak kita daripada dibakar api neraka. Okey, nikmat yang keempat yang kita kena syukur, walaupun tak ada apa benda yang kita nak makan, tak ada dapat duit dan sebagainya, apa benda. Yang ingat balik, yang pertama kita dilahirkan sebagai insan, manusia. Yang kedua, dilahirkan sebagai umat Nabi besar kita Muhammad SAW, atau umat akhir zaman. Yang mana umat akhir zaman ni banyak kelebihan dan manfaatnya, seperti contohnya malam Lailatul Qadar, amalan kita, dan kalau kita berbuat baik, Allah Ta'ala akan gandakan bermacam-macam kali ganda. Dan yang ketiga, kita ni termasuk dalam golongan orang akhir zaman yang
yang beragama Islam ataupun mempunyai kalimah la ilaha illallah. Jadi kita kena bersyukur banyak-banyak. Okeylah, yang keempat. Yang keempat, inilah ramai orang belum sedar lagi, ya Allah. Hari ini cuba anda pegang mata anda, hidung anda dan sebagainya. Nikmat yang kita ada ini, yang kita masih lagi hidup. We are still alive. Hari ini nikmat kehidupan. Jadi ini yang keempat yang kita kena bersyukur. Kita walaupun belum sempat berbuat apa-apa lagi, walaupun kita sedar kita tak buat tu, tak buat ni, tapi sekarang now kita sedar dan kita realize kita masih hidup. I'm still alive. Now kita masih lagi ada kesempatan untuk kita. Yang pertama sekali, kesempatan untuk buat apa? Yang pertama, untuk kita bertaubat kepada Allah. Bertaubat kembali kepada Allah. Bertaubatlah kepada Allah terhadap apa dosa ke, apa benda ke yang kita terlanjurkan, yang kita tak buatkan. Selepas kita dengar video ni, sekarang juga kita kena bertaubat pada Allah, kembali pada Allah. Dan daripada situlah kita start balik menjalankan kehidupan yang bersyariat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita masih hidup, kita masih sempat untuk bertaubat dan melakukan amalan yang baik, amalan soleh, insya-Allah. Jadi hari ini tuan-tuan, bilakah kita terlambat ataupun dah tak boleh apa-apa, tak boleh buat apa-apa apabila umur kita, nyawa kita sampai dihakum, ataupun apabila matahari sudah naik terbalik daripada timur ke barat. Maka dua benda ni lah yang jadikan kita terlambat. Selagi benda ni tidak sampai, selagi umur belum sampai kalikum, kita masih lagi sempat dengan syarat kita melakukan sekarang, bertaubat pada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan mulai sekarang kita berazam untuk tidak buat lagi perkara buruk dan sebagainya. Maka kita startlah dengan hidup bersyariat pada Allah SWT. Kita berusaha untuk mengajak orang kembali kepada Allah. Sebab apa? Sebab tidak ada kata-kata yang lebih baik selain daripada kata-kata mengajak manusia kepada Allah. Jadi hari ini cukup dulu. Hari ini saya ulang balik 4 perkara yang wajib kita syukuri walaupun tidak ada apa-apa benda dalam kehidupan kita. Yang pertama, bersyukur kita kerana kita lahir sebagai manusia. Yang kedua, kita manusia di akhir zaman. Yang ketiga, kita sebagai manusia di akhir zaman yang ada kalimah la ilaha illallah. Dan yang keempat, kita masih hidup, masih sempat melakukan. Jangan tunggu masa jangan tunggu masa yang tak sihat selepas masa sihat. Hari ini anda masih sihat, boleh lakukan apa saja. Jangan tunggu sudah uzur seperti saya. Jadi kita dah tak sempat. Jangan tunggu masa susah setelah masa senang. Jangan tunggu masa sakit setelah masa sihat. Dan yang penting, jangan tunggu mati setelah masa kita masih hidup. Apabila mati, ada beberapa penyesalan yang Allah Ta'ala cerita dalam Al-Quran. Yang itu insyaAllah kita akan sambung pada video berikutnya. Jadi setakat ni dulu untuk hari ini. Semoga apa yang baik kita dapat amalkan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi